Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi dan selamat pagi kepada semua viewers yang sedang menonton bicara pakar pada hari ini. Saya Zalifah binti Awang Zakaria, timbalan ketua pustakawan dari perpustakaan Tun Abdul Razak, UiTM Shah Alam selaku moderator anda pada kali ini. Terlebih dahulu saya bacakan disclaimer Maklumat yang disampaikan dalam program siaran langsung ini adalah bagi tujuan pembudayaan ilmu sahaja. Ia hanyalah pendapat dan komen peribadi penceramah dan bukan penderian rasmi universiti. Pihak universiti tidak bertanggungjawab mengenai komen dan pendapat yang dikeluarkan atau disampaikan oleh panel. Okay, bersama saya ke udara hari ini adalah Profesor Dr. Normah binti Omar Pioneer of Islamic Financial Criminology Former Director and Senior Fellow Accounting Research Institute, ARI Apa khabar Prof ya, hari baik, ini? Baik, baik terima kasih Alhamdulillah Selamat datang kami ucapkan kepada Pitar uh, Selamat datang kami ucapkan kepada Pitar dan bagi pihak perpustakaan kami mengucapkan jutaan terima kasih kepada Prof kerana sudi meluangkan masa untuk berkongsi pengalaman tips-tips uh, pencapaian cemerlang bersama warga UITM dan juga para viewers pada hari ini. Untuk makluman viewer di luar sana, anda juga berpeluang ya, bertanyakan soalan melalui platform chatbot dan insya-Allah saya akan bacakan untuk diajukan kepada prof. Sebelum meneruskan segmen bicara pakar, izinkan saya bacakan secara ringkas biodata prof untuk makluman semua di dalam bahasa Inggeris. Professor Dr Norma Omar is a member of two globally renowned professional accountancy bodies, certified practising accountant CPA Australia and certified management accountant CMA Australia. Currently, Prof Norma is a senior fellow accounting research institute ARI, RE, UiTM and has recently been appointed as a board member of the Companies Commission Malaysia SSM. profnorma's research interests are in the area of corporate integrity, governance, and islamic financial cr criminology. as a proponent of applied translational research, profnorma has completed a lot of collaborative works with government agencies, professional bodies. in recognition of her research expertise, she has been funded by several international agencies. As an academic, she has written a lot of articles in reportable international journals. She has also authored several books on corporate governance, corporate integrity, and financial criminology. She has been also appointed as a visiting scholar and professor. And professor at several universities abroad. Professor Norma has also been recognized and conferred with several international awards as follows. The latest one Women I, the most influential woman Islamic business and finance 2020, first blessing by Cambridge IFA UK, GIFA, prestigious lifetime achievement award. 2019 at BIS Consulting Consulting UK. Woman I was second most influential woman in Islamic business and finance 2019 Cambridge IFA UK. Woman I award top 10 most influential woman in Islamic business and finance 2018 Cambridge IFA UK. GIFA special award. For advocacy of Islamic financial criminology, 2017 at BIS Consulting UK and ACQ Game Changer Award 2017, ACQ London UK. Wow, hebat, Prof. Uh, terpegun saya dengan pencapaian sebegitu. So untuk hari ini, boleh kita mulakan, Prof? Boleh, uh, boleh, so, okay. Okay, rata-rata umum mengetahui mengenai pencapaian ulung yang Prof dinobatkan sebagai wanita paling berpengaruh dalam bidang keu keuangan Islam oleh Cambridge International Finance Advisory. Kalau kita lihat, pertama tahun 2018 di kedudukan ke-9, 2019 di kedudukan kedua dan tahun 2020 di kedudukan paling teratas. Oleh itu, pada hari ini sebagai makluman umum, boleh perkongsikan latar belakang bidang kepakaran prof iaitu Islamic Criminology, financial, Criminology dan bagaimana ianya berkembang. Terima kasih Dr. Zalifah ya dan saya juga mengucapkan terima kasih banyak-banyak dan tahniah ya atas usaha gigih pita UiTM untuk mempromosikan bidang-bidang kepakaran di UiTM. Saya sebenarnya sangat gembira ya apabila diberikan peluang untuk bercerita berkenaan dengan bidang hari ini iaitu Islamic Financial Criminology. Ya sebenarnya masa kita bermula-mula dulu memang kita pun tak tahu apakah ini Islamic Financial Criminology ya. Dan alhamdulillah apabila kita, ya uh, I think apa ini, apabila kita uh, men, men, mendapat status universiti pada tahun 2 uh, pada tahun 1996 saya juga adalah merupakan salah seorang uh, phd uh, qualified uh, lecturer di UiTM pada masa itu dan uh, uh, memang sebagai seorang yang ada phd pada waktu itu telah diberikan tugaslah untuk uh, apabila UiTM mencapai status universiti bagaimanakah kita nak uh, memulakan program-program berbentuk postgraduate dan juga melangkah ke arah uh, uh, pembentukan uh, culture uh, penyelidikan di UiTM ya jadi uh, saya secara peribadinya ya pa, me, bermula pada tarikh uh, uh, UiTM dinobatkan di, di sebagai universiti itu Uh, telah uh, berhasrat untuk menubuhkan uh, kumpulan penyelidik ya uh, di UiTM. Jadi sebenarnya kita di UiTM ni uh, untuk menubuhkan pasukan penyelidik ni merupakan agak agak uh, agak lambat sikitlah slow sikit sebab apa kita memang uh, sibuk dengan tugasan uh, teaching and learning ya uh, pada waktu itu. Uh, jadi saya nak mungkin nak kongsikan di sinilah bagaimana kita memulakan penubuhan uh, uh, kumpulan penyelidik uh, di uh, UiTM ya. Yeah? Uh, pada tahun uh, 2000 ya. Yeah? Nah pada tahun 2000 sebelum uh, tahun 2000 tu kebanyakan penyelidikan di UiTM adalah berdasarkan apa yang kita panggil individual driven. Ya, yeah? Azalifah uh, buat research, saya buat research, Prof Rashidah buat research, Prof Jamaliah buat research. Jadi masing-masing buat research. Jadi saya sebenarnya sangat terpegun dengan kata-kata yang selalu diberi oleh african proverb ni Dia kata kalau if you want to go fast do it alone But if you want to go far you have to do with other people You have to have a group Jadi atas dasar uh, kepercayaan bahawa kita perlu mempunyai kumpulan ya, Pada tahun 2001 uh, saya masa itu di faculty di perkaunan telah memulakan apa yang kita panggilkan special interest group Ya yeah. Uh, special interest group ini uh, special interest group ini uh, dalam beberapa bidang ya saya sendiri pada masa itu menerajui apa yang dipanggilkan management accounting research group bersama beberapa orang lagi a uh, uh, pensyarah yang telah memiliki PhD pada waktu itu yang tidak berapa ramailah ya Kemudian pada tahun 2002 ya kita UiTM sekarang ni pun kita ada bukan SIG kita ada RIG ya tapi konsep ni adalah sama. Tapi yang penting ialah apabila penubuhan sesuatu kumpulan penyelidik ini berlaku kita mesti evolve ya kita mesti kita mesti pergi ke arah yang lebih tinggi. Ya inilah hasrat saya. Pada waktu itu kita memang tidak ada guideline, kita tidak ada polisi. Ini atas dasar kesedaran sendiri dan Uh, ingin mempertingkatkan fakulti perakaunan di UTM dan juga di Malaysia dan seluruh negara kita telah menubuhkan daripada SIG ini kepada research center ya uh, pada mulanya kita ada tiga uh, SIG group kemudian kita ada uh, uh, research center ya corporate governance research center management accounting research center financial reporting research center masa kita menubuhkan ini kita telah juga bekerjasama dengan badan-badan profesional ya Uh, di Malaysia, uh, contohnya corporate governance ni bersama dengan MICG, uh, management accounting dengan SIMA, uh, uh, CIMA, C -I -M -A, ini adalah professional accounting body dan financial reporting dengan ACCA. Ya, yeah, uh, apa yang berlaku pada waktu itu ialah mereka telah memberikan sedikit seed money dan UITM telah match ya, yeah, uh, jumlah itu. Eh, jadi, kita, jadi kita nampak kita telah dari evolusi SIG, kita, kita telah pergi kepada research center eh tapi masa itu kita nampak juga masing-masing grup-grup -masing, uh, corporate governance dia dengan grup dia uh, management and dengan grup dia jadi kita merasakan perlu ada satu uh, satu apa dipanggil uh, bukan department satu fungsi yang boleh me apa uh, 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 integratekan ketiga-tiga ini jadi pada tahun 2004 dia pada waktu tu memang zaman-zaman fant uh, fan, uh, a akademi fantasialah. Jadi kita telah menubuhkan di fakulti Perkaunan Akademi Re Research ya, eh? Akademi Research in Accounting. Kita panggil ARA ya. Ha kita pun masa tu sempena uh, Akademi Fantasialah. Uh, tapi dan dan kita telah membentanglah kepada a uh, uh, dan juga LPU dan pada tahun 2005 ya yeah, uh, di apa LPU kata no, ARA ni tak tak sedap bunyinya. Kita nak accounting research institute ya. Itu lebih lebih melambangkan um, melambangkan satu uh, institusi penyelidikan dan atas harapan sebagai sebuah institusi kita juga boleh menawarkan program uh, program akademik pada suatu masa ya. Jadi itu adalah merupakan satu pandangan yang agak agak panjang pada waktu itu dan dan kita juga uh, telah ya selepas kita dapat approval daripada LPU di uh, UiTM ini kita telah pergi ke Ministry of Higher Education ya untuk pengiktirafan uh, center excellence. Jadi kita pun sebenarnya tidak ada polisi, tidak ada guideline, kita sendiri-sendiri aja buat cara begitu dan alhamdulillah bila kita telah dapat approval dari MOH, uh, MOHE MOHE pada waktu itu kita telah di dalam pendaftaran uh, kementerian ya dan pada tahun uh, 2008 ya uh, telah bila kita nampak uh, center yang ketiga baru-baru ni telah uh, apa ni telah berjaya banyak lagi yang Uh, ingin uh, menubuhkan uh, uh, apa ni research center termasuklah public sector accounting, yeah, forensic accounting, sustainability accounting ya yeah. uh, dan uh, pada waktu yang sama juga kementerian telah mengeluarkan iklan untuk uh, pada, pada waktu tahun 2007 2008 tu mereka telah memulakan inisiatif RU research university pada tahun 2008 2009 mereka nak Uh, in, buat inisiatif penubuhan High COE ya, yeah, High Institution Centre of Excellence. Jadi kita pun telah kita pun telah submit dan telah di shortlisted kan dari dari 148 Centre of Excellence di seluruh Malaysia, kita telah uh, di uh, diiktiraf sebagai salah satu daripada enam High COE pada waktu itu ya. Yeah. Uh, dan uh, kemudian uh, kita bila kita telah diberikan itu uh, uh, pada pada waktu itu telah berlakulah satu macam uh, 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 niche area yang kita perlu perkenalkan ya. Uh, Kementerian pada waktu itu ingin kita memberi penumpuan kepada Islamic Finance ya tapi kita pula ingin me, me, memberi penumpuan kepada financial criminology sebab rata-ratanya uh, kita punya ahli ya di faculty pada waktu itu uh, memang ada banyak research on forensic accounting ya financial reporting dan sebagainya kita nak buat itu ya. tapi kementerian nakkan uh, islamic financial dan kita tidak ada kepakaran tapi telah berlakulah satu negotiation ya pada waktu itu dan kementerian pun kata okay why don't we do this your niche area is islamic financial criminology. Jadi saya dan kawan-kawan pun kita pun baru pertama kali mendengar perkataan islamic financial criminology ya. Jadi apa yang you nak buat? Uh, you boleh you boleh cakap dengan kementerian. Uh, no no this is our area. Uh, we do not want or yes. We will find out what it is ya. <laughs> we will So Kementerian pun pada waktu itu kita sebab kita pun tidak faham, mereka pun tidak tahu juga berkenaan dengan Islamic Financial Technology dan kita telah buat negosiasi pada waktu itu dan kita telah diberikan masa enam bulan untuk find out ya apakah sebenarnya itu ya jadi kita pun masa itu uh, uh, peninglah semua ahli ya apakah itu Islamic Financial Technology so kita telah berbincang dan uh, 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 bermufakat yang kita tidak boleh soh masalah ni sendiri. Sebab kalau until and unless kita faham apakah dia Islamic Financial Technology, Kementerian tidak akan rilis duitnya. Ya. Jumlah duit tu agak banyak, 3 juta ya satu tahun dan tak semua orang boleh dapat ini. Jadi kita pun dalam masa 6 bulan itu telah pergi kedua agensi besarlah ataupun dua kluster agensi pertamanya agensi yang berkaitan dengan islamic finance kami telah pergi JAKIM, IKIM, Baitul Maaya, YAPIM, Isro ini adalah di antaranya saja ya <laughs> ya dan dan uh, saya masih ingat lagi uh, uh, kita telah pergi ke JAKIM misalnya kan uh, kita telah pergi ke JAKIM dan uh, the whole board ya yeah? the whole board the whole board was there yeah, to receive us dekat JAKIM tu itu nampak gambar yang di JAKIM tu meja panjang tu the whole board was there ya eh? jadi apa yang kita pergi ialah kita kata oh kita dapat grant ni daripada kementerian dan kita punya area ialah Islamic Financial Criminology boleh tak you bagi feedback apa di antara perkara-perkara yang mungkin menjadi kerisauan di dalam industri Islamic finance Yang kita boleh contribute untuk cuba ah uh, ah uh, uh, menyelesaikan ataupun membantulah uh, pertumbuhan ya pada waktu itu. Jadi kita pergi banyak-banyak tempat dan kita telah rekodlah apa benda yang mereka nak. Dan selepas itu kita pergi lagi satu kluster iaitu agensi-agensi yang di Malaysia yang berkaitan dengan financial criminology. Kita telah pergi Institute Perkaunan Negara, Malaysian Institute of Accountant, Security Commission Polisi Raja Malaysia, SPRM, Auditor General, semualah Big Four dan sebagainya. Dan soalan yang sama juga kita tanya, kita ada dapat grant ni, ada tak research area yang mungkin kita boleh buat yang akan dapat memberi solusi ya kepada masalah-masalah uh, ini adalah di antara gambar-gambar yang kita dapat. Memang pada waktu itu dalam masa 6 bulan ahli-ahli kita memang pergi ke serata ya Malaysia ini dan akhirnya selepas kita berjumpa dengan mereka ini kita telah uh, mengambil keputusan bahawa research kami adalah berbentuk solution focus ya maknanya kita akan identify apakah masalah-masalah dan kita akan cuba untuk dapat penyelesaian. Jadi bila kita bentangkan kepada Kementerian ya Pendidikan Tinggi pada waktu itu niche kita ialah Islamic financial technology dia bentuk di dalam panel ni ya. Kita akan cuba melihat dalam dari segi Islamic finance ni apakah new atau innovative product ya yang boleh kita keluarkan. Kemudian sebagai institusi keuangan Islam, kita mesti, kita berkewajipan ya untuk menentukan tidak berlaku ketirisan di dalam industri ini. Ya, tidak berlaku ketirisan sama ada dalam bentuk korupsi ataupun jenayah keuangan. Jadi bagaimana kita boleh lakukan? Kita perlu memperkemaskan dan memperkuatkan sistem good governance, fraud mitigation di dalam Islamic financial sector dan kebanyakan ilmu-ilmu ini boleh kita dapat daripada conventional lah macam daripada SPRM, daripada daripada apa ni, Institute of apa uh, ni, Institute of misal uh, kata Institute of uh, Fraud Examination di US dan sebagainya, jadi jadi kita telah buatkan yang ini ya. jadi Alhamdulillah uh, kita telah pergi ke kementerian, kita kata we are very clear of what we want, this is what dan secara pada waktu itu juga eh pada tahun 2010 itu memang Malaysia uh, uh, ingin uh, apa ni, menempatkan kita, negara kita ni sebagai Islamic Finance Hub. Jadi ianya sangat bersesuaian lah ya. Maknanya sementara pihak-pihak yang syariah sekolah ni ingin uh, uh, menawarkan produk-produk berbentuk suku Islamic Banking dan sebagainya, kita sebagai penyelidik ingin memperkemaskan dan memperkuatkan sistem governance di sektor ini dengan menyediakan pendidikan-pendidikan pendidikan berkaitan dengan anti money laundering, anti fraud dan sebagainya ya. Jadi kita merasakan kita adalah at the right time at the right place pada waktu itu. Dan kita telah chart ya, kita punya journey bila kita nak go international dan insya-Allah sebenarnya pada tahun 2020 tu kita memang berhasrat untuk menjadi global player. jadi kita memang apa mengatakan? kata kesemua kita dari di sini sebab saya yang dijemput Kebanyakkan ini saya cerita pasal saya lah, tapi uh, alhamdulillah sebenarnya ramai lagi fellow-fellow di Accounting Research Institute itu juga telah memainkan peranan mereka. Jadi saya ingin uh, ingin juga menjelaskan di sini uh, segala pengiktirafan ini bukanlah hanya untuk saya ya. Uh, dia sebenarnya adalah hasil daripada inisiatif Kementerian untuk HSEI hasil apa ni support daripada universiti terhadap kami ya kita diberikan bajet pengurusan setiap tahun komitmen juga daripada ahli-ahli di accounting research institute jadi untuk mempromotnya untuk mempromosikan islamic financial technology itu kami di ARI juga selain daripada penyelidikan dalam bidang ini juga telah sebab nama kita pun institute ya jadi kita telah dibenarkan untuk mengeluh untuk apa menubuhkan program-program akademik kita ada empat program akademik satu PhD in Financial Terminology satu lagi PhD in Islamic Finance and Muamalat Master in Financial Terminology dan Master in Islamic Finance and Muamalat jadi dia adalah bersesuaian dengan area kita kita ada research kita ada post grad program publication kita network kita kita ada journal dan kita telah menggunakan social media dengan secara agresifnya in fact sekarang ni uh, saya tak ada uh, slide tu sebenarnya kalau misal kata viewer semua kan misal kata nak tahulah pasal uh, pergi google you just letak islamic financial technology i can ensure you the first few pages will go to ari yeah, we'll go to ari dan sekiranya kita pergi pula dalam bidang kepakaran Di Google Scholar Citation Dalam bidang Financial Criminology You akan nampak Almost top 10 tu orang-orang daripada Ari ya, Dalam bidang Financial Criminology dan Islamic Financial Criminology Jadi jadi selepas kita tahu ke mana kita nak pergi Bila kita nak pergi dan sebagainya Kita telah menubuhkan Apa kita panggil Kluster penyelidikan Ini adalah beberapa kluster penyelidikan yang kita adakan di accounting research institute ya. Yeah. Okey. Uh, terima kasih prof. Uh, jadi sebentar tadi kita dah orang kata so usul Um perkembangan um, bidang ini dan juga fokus kepada bidang-bidang penyelidikan ya. Dan juga mungkin viewer di luar sana ingin tahu ya, apakah uh, projek-projek yang Uh, dalam bidang ini yang mendapat pentirafan sehingga ke peringkat global Okey terima kasih Zalifah okay. ya Jadi sepa, seperti yang saya katakan tadi Kita memang ada banyak kluster ya penyelidikan di hari itu uh, Saya hanya ingin uh, memberi fokus kepada satu uh, Satu bidang ya yang saya merasakan sangat gembira atas pentirafan ya yang yang mana saya telah bentangkan ya, uh, projek ini di saya telah di di, di untuk ke apa ni judge business di di apa di di Oxford University England ya pada tahun 2017 untuk untuk bentangkan inisiatif kita berkenaan dengan ini ya uh, bagaimana kita boleh uh, fight poverty through business ya bagaimana kita boleh uh, ingin membasmi kemiskinan uh, melalui perniagaan eh sebagaimana yang kita katakan tadi kami rata-rata di ARI ya uh, ingin memberi fokus kepada what we call solution focused research maknanya kita akan identify apakah masalah-masalah dan apakah research-research uh, yang kita nak lakukan ya Ya, salah satu daripada uh, salah satu daripada projek uh, kita ialah berkaitan dengan Uh, microfinance ya, microfinance. Maka microfinance ni kan macam di, di Malaysia ni memang kita biasalah ya kita ada microfinance projek ini. Dia bukan small and medium lagi. Dia memang sangat kecil ya, sangat kecil macam. Uh, macam, uh, uh, macam saya sendiri ini buat uh, projek ini bersama dengan ibu tunggal ya di beberapa buah kampung mereka telah diberikan uh, pinjaman yang kecil ya itu esok kita panggil mikro uh, macam misalnya uh, telah diberikan oleh amanah etia malaysia yang projek ini kita buat bersama dengan amanah etia malaysia ya dan uh, mereka ni diberikan uh, uh, ibu ni peniaga-peniaga kecil ni diberikan Uh, pinjaman daripada mereka dan mereka perlu membayar every week lah ya. Uh, jumlahnya tak tak besar pun mungkin dalam RM1,000 uh, hingga RM3,000 lah. Jumlahnya nampak macam kecil kan tapi bila perlu dibayar setiap minggu dan sekiranya tidak berlaku apa dipanggil penjualan yang yang terurus uh, ini akan menyusahkan ya. Jadi apa yang kita nampak pada waktu itu ialah banyak microfinance ni walaupun kita mempunyai banyak sumber-sumber pinjaman ni SME bagi uh, uh, bank pun ada bagi kita juga ada daripada Amanah Eti Malaysia kita ada tekon ya malangnya banyak juga bisnes-bisnes ini tidak dapat sustain ya disebabkan pada waktu itu ya uh, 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 model microfinance ini ialah kita akan ada orang yang nak pinjam duit untuk buat perniagaan satu on one part dan satu lagi ialah mereka yang ingin meminjamkan duit mereka kepada mereka ini. Jadi masing-masing ada dia punya hasrat lah. Ya macam uh, macam orang yang memberi pinjaman ni dia dia punya KPI dia ialah make sure dia akan dapat collect balik duit yang diberi pinjaman tadi setiap minggu. Sementara orang yang meminjam ni dia nak make sure dia jual barang-barang dan dan dapat membayar hutang-hutang pada waktu yang dijanjikan. Tapi malangnya memandangkan mereka ini adalah microfinance ya. Mereka ini merupakan peniaga yang kecil yang tidak ada network mungkin juga tahap apa pelajaran juga agak rendah ya. Biasanya market mereka macam kita punya grup ini adalah mereka yang menjahit baju kurung ya, macam baju kurung dijahit. Kita ada beberapa kawasan yang kita buat ni. Salah satunya pada yang mula-mula sekali kita pergi tu ialah di Tanjung Karang. Kemudian kita pergi juga ke Pakar Terengganu. Aa, kemudian kita pergi ke uh, Kuala Terengganu sendiri dan dan ini. Jadi apa yang kita lakukan ialah memahami ya masalah-masalah mikro uh, mikro kredit ni tadi ni. Jadi kita telah bekerjasama dengan uh, kita macam macam kita kata masalah mereka ialah macam mana nak menjual barang, -barang dia ya. Dia dah jahit baju ni tadi macam mana dia nak jual. Jadi kita telah menghubungkan ya kita telah menghubungkan mereka dengan market nya okay. kita menghubungkan dengan maknanya sekarang ni kalau sekiranya mereka dah jahit baju ni ada tak market yang boleh beli sebab sebelum ni mereka hanya mengambil upah dan dia punya klien adalah orang-orang kampung ya jadi biasanya jualan hanya tinggi bila nak raya ya jadi apa yang kita buat pada waktu itu ialah kita telah linkkan a a peniaga-peniaga ini ya dengan Orang, peniaga-peniaga lain yang boleh membekalkan barang-barang mentah ya? Dan juga mereka yang boleh membeli bahan-bahan yang sudah siap Jadi kita telah buat MOU dengan uh, Maiden Holding ya, Pada waktu itu yang telah bersedia untuk Uh, me, me, menjual bahan-bahan ya, mentah seperti kain dan sebagainya ini uh, kepada uh, peniaga-peniaga ini dengan harga kos lah ya pada harga kos kemudian apabila baju-baju ini siap mereka akan beli ya, ini dalam gambar ni kita nampaklah ini ya pada waktu tu ini di Tanjung Karang kita ada pusat transformasi jahitan kalau kita tengok betul-betul tu ada ada logo UiTM di situ ya mereka sangat gembiralah bila kita datang sebab pihak AIM Amnah Malaysia telah menyediakan dia punya bengkel-bengkel bengkel tempat jahitan ya tapi malangnya masa kita pergi tu bengkel ni dah nak ditutup sebab apa mereka tidak ada banyak customer. Jadi bila kita datang, kita menyuarakan uh, uh, apa ni hasrat kita untuk linkkan mereka dengan Maiden ni tadi, mereka telah gembira. So kalau kita tengok gambar yang di bawah tu ya, adalah merupakan majlis uh, penyerahan baju kurung ya oleh uh, or, oleh uh, kita punya peniaga-peniaga uh, ni tadi yang kita bantu ni uh, dan mereka uh, penyerahan baju kurung lah waktu tu. Kita nampak mereka sangat gembira ya yeah, hmm. because they don't have to worry about kat mana nak jual sebab sekarang Maidin telah uh, apa ni, uh, bersedia untuk membeli baju-baju ni. In fact they are very competitive even barang-barang yang datang daripada mana ke Bodia ke Vietnam pun tak boleh tak boleh match ya kos yang kita offer pada waktu itu ya. Hmm. Uh, jadi alhamdulillah uh, mereka don't have to worry. In fact sekarang ni kalau bila kita lihat balik semula ni ramai daripada mereka ni telah buat butik, telah mendaftar perniagaan mereka dengan SSM dan dan telah uh, gembira. In fact kita ada video dia jugaklah dekat Ari ya. Uh, betapa gembiranya mereka uh, dengan uh, dengan perkara-perkara ini. Ya selain daripada linkkan mereka dengan tu, kita juga uh, ini kita merupakan kita nampak pada waktu tu masa kita pergi di Terengganu ya Sultan Terengganu sendiri telah datang untuk launch kita punya projek ini dan ini adalah merupakan satu inisiatif di bawah yang tadi di Tanjung Karang tu Amanah Ikhtiar Malaysia di Terengganu ni ialah Yayasan Diraja Sultan Mizan ya. Jadi Tuanku -Tuan Sultan Mizan sendiri telah datang untuk launchingkan yang ini. Jadi kita saya sendiri As a researcher, bila kita lihat bagaimana kita telah dapat membantu mereka ni kan, rasa sangat gembira lah ya sebab I think the value, the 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 feeling of satisfaction is even higher than dapat Q1 paper ya hmm. di dalam Q1 journal. Uh, sebab kita telah dapat uh, memberikan uh, quality of life kepada mereka dan uh, sangat sangat gembira dan selepas dua projek ini ada juga uh, pi yayasan uh, Ianas, ya uh, dari keluarga diraja uh, Kelantan ya telah juga memanggil kita uh, untuk uh, apa ni uh, menerangkan pasal projek ini dan mereka juga artis secara persendirian telah menjalankan projek yang sama dan pada waktu itu uh, Tansi Sahul ya adalah vice chancellor kita dia juga, dia datang dari Penang dan dia telah membawa saya kau berjumpa dengan yang di petua negeri Pulau Pinang ya dan kita juga telah berbincang bagaimana nak membantu orang-orang single mothers ya wanita-wanita di sebab saya suka fokus pada wanita ni sebab kalau AIM ni memang dia bagi fokus kepada pinjaman ni untuk Wanita wanita. Jadi jadi kita senanglah pergi ya. Jadi kita buat training, kita ajar dia macam mana nak buat bookkeeping dan sebagainya. dan dan dia banyaklah inisiatif ni merangkumi banyak perkara kita ajar mereka bagaimana nak buat bookkeeping, kepentingan mengambil insurans, pasal risiko, pasal etik. Etik ni macam bila you berhutang, you kena bayar lah. Ya, kita kena ada kontrak sebab macam misalnya dah, uh, di bawah AIM ni, mereka ni bekerja dalam satu kumpulan, ya kita panggil sahabat. Uh, jadi kalau sahabat seorang ni uh, tidak maju, sahabat-sahabat yang lain ni mesti membantu. Sebab apa? Pembayaran akan dibuat secara berkumpulan. Sebab kalau tidak berlaku uh, kemajuan, mungkin boleh bergaduh mungkin boleh uh, uh, tidak majulah diorang nyanyi kita selain daripada itu kita juga buat projek this wakaf ya dengan a uh, uh, IFIM ya dan projek ini juga sebenarnya telah dapat diterima dengan baik ya di Turki yang kita buat projek ini bersama dengan uh, Trakya University Turki ya Uh, dan uh, saya juga uh, gembira lah selain daripada Turki uh, program microfinance ini juga telah di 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 di, di apa dibuat dan telah disambut oleh sahabat-sahabat kita daripada Filipina uh, dan juga Tunisia. Saya sendiri bersama dengan Prof Rashida telah pergi uh, ke Filipina ya yeah, uh, to set up um, apa dia panggil tu Halal Corporation untuk orang-orang di Mindanao uh, untuk membantu orang, -orang Islam miskin uh, di Filipina. Uh, begitu juga di Tunisia. Yeah, kita tidak kita tidak ter, ter apa kita, kita tidak buat inisiatif ni secara direct, Kita hanya explain macam mana it work in Malaysia dan mereka sendiri telah melakukan. Ya, yeah. Insyaallah. Nah ini juga ada juga projek-projek lain yang kita buatlah bersama. Selain daripada itu kita juga buat dengan CCM, ya, Registrar of Society untuk develop governance ya, untuk non-profit organisation supaya sustainability-nya adalah baik. Ya. Nah ini juga saya kita juga bekerja dengan uh, uh ya yeah? uh, untuk macam mana mereka boleh me menggunakan non profit organization untuk social enterprise mereka ini merupakan banyak projek at the end of the day ni tujuan kita ialah untuk solve ya yeah? solve masalah-masalah uh, macam kita juga misalnya hmm. telah dipanggil oleh Institute Integrity Malaysia untuk menubuhkan satu instrumen bagaimana kita nak measure corporate integrity system ya sebab mereka telah launch apa kita panggil uh, corporate integrity pledge ya tapi bagaimana kita nak measure jadi uh, pihak uh, IIM telah menjemput kita dan alhamdulillah kita telah uh, berjaya uh, mengeluarkan satu soal sidik yang hingga hari ini telah digunakan ni pada mulanya kita hanya buat dia secara manual tapi sekarang ni kalau you tengok online ya Uh, kita telah uh, uh, ini adalah hasil kerjasama kita bersama IIM dan juga SPRM. Uh, ianya telah di, uh, di telah dibuatkan uh, secara digital dan mereka boleh uh, organisasi yang mendaftar boleh uh, buat assessment tu sendiri. Uh, selain daripada itu, saya juga uh, telah buat banyak ke uh, Ari lah Ari dan kawan-kawan saya juga telah buat banyak kerjasama dengan beberapa uh, uh, financial institution, ya. Yeah. Di beberapa negara ya macam di uh, Singapura sendiri dalam bidang uh, uh, anti money laundering dan terrorism financing dan juga di uh, Police Academy of Thailand. Jadi maksud dia, we may begin with a humble beginning, tapi kita kalau untuk hendak mencapai Tahap global pada tahun yang akan datang tu kita tak boleh bekerja hanya di, di, di dalam Malaysia. Kita kena keluar negara. Jadi itulah yang telah kita lakukan buat secara global tanpa memikirkan apakah reward yang kita akan dapat. Adakah kita akan dapat uh, uh, award award ini? Ya? Hmm. Award award ini datang after all that we have done. Ya? Jadi kita tak pernah memikirkan oh, saya nak buat ni sebab nak dapat award ni. Award tu datang pengiktirafan yang telah diberikan alhamdulillah betul prof kalau saya kira uh, start daripada permulaan hampir 20 tahun ya eh, prof ya yeah, ya yeah. yeah. jadi kalau kita tengok kan uh, dalam masa 20 tahun tu banyak projek banyak program banyak research dan juga ada sistem lagi kan integrity system dan uh, bekerja secara teamwork jadi dalam uh, usaha ini sudah pastinya lah saya kira ada um faktor utama yang mendorong prof sampai ke tahap ni dan ada insan kat di belakang tulang belakangnya yang menyokong kepada uh, pencapaian yang sebegini rupa. Mungkin boleh prof kongsi mm. macam mana nak bagi motivasi kat di luar sana tu yeah. supaya mereka pun dapat capai pencapaian yang sebegini. Terima kasih. I think on a personal I think uh, capacity ni saya ingin berterima kasih kepada suami saya ya, yeah, Profesor Dr Mansur Ahmad dia juga seorang profesor di UPM yang memang senantiasa apa empower saya daripada awal ya. In fact dia juga yang telah apa suruh saya buat PhD ya. Sebenarnya saya masa dia buat PhD tu saya pun tak adalah nak buat PhD. Saya nak jaga anak je kan. Lepas tu dia pun kata, "Eh, hey, imagine if you do PhD, dara-dara what you can do and why you should just do this." Dan alhamdulillah he has given me he has empowered me lah dan saya boleh jadi the best of me. Jadi, Alhamdulillah saya ingin mengucapkan terima kasih uh, kepada uh, suami saya ya. Selain daripada itu saya juga ya saya merupakan memang produk UiTM lah. Saya buat DIA ya. Kemudian kemudian baru kita pergi uh, luar negara buat uh, buat master dan buat PhD. Uh, dan saya memang dari awal tu bila saya dah dapat PhD tu memang saya nak buat sesuatu yang to make UiTM proud. Saya ingin meletakkan UiTM ke tahap yang tinggi ya. Kalau kita nak nak suruh semua orang buat, saya rasa macam suka. Jadi saya rasa macam let me do. Kalau you tanya kan what is actually the proudest moment ya? Proudest moment for me ialah bila Ari telah mendapat pengiktirafan HSOE pada tahun 2010 bersama universiti-universiti penyidikan yang lain. Uh, yang yang kita sebenarnya macam ada video dia lah, which I don't have time to do it here kan. Uh, waktu tu nama ARI dan UITM tu adalah last ya. dia mula cakap lah, wah, wah, wah dari Universiti Melayu, ah, wah, dari UKM, wah, wah, wah daripada USM, dua pula USM. Kemudian ada darat dari UPM, kemudian last sekali Accounting Research Institute dari Universiti Teknologi Mara. Saya tak tahu dat datang daripada mana umat yang menggamatkan PICC waktu waktu itu tapi saya tahu ada dua bas datang dari UiTM tapi seolah-olah like, macam tak ada orang lain like, macam tiba-tiba oh tiba-tiba UiTM yang dapat hasil. you I tell you perasaan itu memang whenever I feel challenge, bila saya rasa sedih, bila saya rasa suka, moment itulah yang menyebabkan saya bangkit semula. Because I think that moment it was worth it. Saya ingat lagi waktu itu ialah salah satu majlis pertama yang telah dihadiri oleh Tan Sri Sahol sebagai VC ya, pada tahun uh, 2010 tu. Mungkin Tan Sri VC pun uh, tak sure what this is but it was good because the prime minister was there a lot of people was there and he was called it was not even me ambilkan uh, apa ni uh, watikah ISO itu tapi it was the vice chancellor you just imagine vice chancellor baru uh, baru appointed dan telah bagi pengiktirafan begitu rupa dan saya boleh rasa ya macam mana perasaan prof Datuk uh, uh, Sri Sahul pada waktu itu and i think that feeling ya itulah yang selalu apa ni menyebabkan saya nak buat lagi ya yeah? i hmm. want to do more and i have received a lot of support daripada UiTM ya yeah, tak boleh nak cakap lah daripada semua lah daripada faculty daripada TNC daripada BC not to mention daripada orang-orang daripada ARI sendiri mereka adalah merupakan penyelidik yang sangat committed dan sanggup berjalan bersama di waktu senang dan uh, susah ya. Yeah? Itu prof sebut macam tu saya berasa bangga prof. Rasa berada dalam situasi tu kan. Okay jadi kalau kita tengok kan 20 tahun eh jatuh bangun jadi selain daripada pencapaian yang kita lihat mm -hmm. mungkin ada juga cabaran-cabaran halangan. Jadi mungkin boleh kongsikan apa cabaran tu dan macam mana prof menangani? Hmm, saya sebenarnya never like to look back lah. lah. Macam yeah. maknanya uh, saya saya always percaya sesuatu tu berlaku for a reason, ya. Yeah? Ha, sesuatu tu berlaku for a reason to make you stronger. There is no mistake only lesson learned. Ha, jadi saya sebenarnya bila dah sampai ke sini saya telah dapat banyak benda yang orang lain pun tak dapat kan. I, I never, I never list down apa cabaran tu. <laughs> jadi saya pun sebenarnya tak, tak ingat. Uh, mungkin cabaran-cabaran tu saya always, uh, I, I always compare to macam orang yang there's no food on the table, they are like having difficulty to breathing in the hospital. What is our challenge? Nothing compared to that kan. Jadi, uh, jadi kita punya masalah sebenarnya tak ada masalah cabaran saja yang membuatkan kita lebih lebih uh, lebih kuat ya uh, jadi uh, there's no mistake as i mentioned there's no mis mistake, only lesson uh, dan saya sebenarnya sekarang telah pun bersara kan hmm. tapi sebenarnya saya tak boleh nak lari dari UiTM ni ya saya tak boleh lari daripada hari tu jadi saya uh, masih lagi jadi uh, walaupun bukan bukan fellow yang fellow tetap tapi fellow yang tak tetap tapi nak tetap kan <laughs> macam itulah uh, tapi saya masih lagi pergi ke Ari dan uh, I love you I cannot detach I cannot detach myself from there uh, saya masih ada lagi student saya lagi masih uh, ikut juga research apa yang dia orang buat and, and and I hope they enjoy me as well ya yeah? uh. Okey, Prof. Kalau tengok kanya uh, 2017, Prof. Wanita pertama tu berada di dalam program persijilan pencegahan rasuah. Oh, <laughs> uh, kan. Selain pada tu kan, kalau kita tengok juga jawatan-jawatan penting di peringkat nasional juga selain pada tu menaikkan kedudukan usahawan wanita dalam membangunkan produk-produk yang macam Prof hmm, hmm. sebut tadi dan selain pada tu prof juga mentor pakar rujuk kepada para uh, ilmuwan kita ahli akademik dan pemimpin yang berpengaruh. Ini bidang prof yang setia yeah. ada kan. Tapi mungkinlah prof ada bidang lain yang prof teringin eh ingin cuburi. Jadi bidang apa tu prof? Oh sebab sekarang ni pun saya dah mula dah mm -hmm. like macam bila saya bersara kan. Uh, jadi I don't have KPI yang very specific lah. Uh, jadi saya telah mula Uh, menanam pokok-pokok sayur ya saya telah diberikan uh, saya dan suami kami dua-dua orang dah bersara uh, bersara tapi sibuk kan uh, jadi uh, kami telah diberikan uh, satu batas lah, artinya dalam 60 kaki ya 60 kaki ke ya. 60 kaki panjang tu batas tu uh, uh, untuk kita tanam uh, di kebun komuniti di Seksyen 8 Shah Alam jadi kat situ kami tanamlah sayur-sayur ya mula-mula uh, uh, tu macam hobi-hobi je lah tanam tu, tanam ni, tanam tanam tomato, tanam benda-benda uh, benda -benda ni macam susah dah lah macam lambat nak tumbuh lepas tu dimakan ulat-ulat tapi sekarang ni kita tengok ni neighbor, neighbor sebelah ni eh tanam aja kangkung 3 minggu tanam aja bayam 3 minggu tanam, tanam aja sawi lepas tu uh, every weekend kita jual uh, uh, sayur tu dan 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 kemudian saya pun kata eh daripada jual sayur saya nak juga lah jual pokok-pokok uh, kan, pokok-pokok hmm. saya memang suka, saya masa kecil-kecil dulu, in fact saya memang suka tanam orchid saya suka tanam paku pakis dalam dalam pasu yang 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 jadi besar kan in fact banyak hotel dekat KL tu datang ke rumah saya di masa tu duduk di Ulu Langat kampung tu orang beli pasu tu so sekarang ni macam mengingatkan nostalgia tu rasa macam okey selain daripada men menanam sayur-sayur ni i think yang pentingnya sayur-sayur ni kita jadi uh, apa, Sehat kan dapat exercise dan sebagainya uh, Dan mungkin nak jual Juga lah pokok-pokok bunga ni kan uh. hmm, So mungkin boleh headline juga dari sini Kalau siapa-siapa nak benih-benih sayur ataupun benih-benih bunga hmm. boleh je dia very cheap dia hmm. macam <laughs> dia dia tak cover cost pun <laughs> sebab sebab kita sebab kita hobi kan yeah. no lah i'm i'm just joking if you come to my house if there uh, it is there you can just take orang datang dekat kebun saya dia, oh ada tak benih nak ambil je so tak adalah tapi this is something that i like to do now hmm. uh, every morning kita spend about 2 hours uh, pergi kebun tu petang jadi 1 jam sebelum maghrib tak tanam ya nanti bos selain daripada ialah uh, berdua-dua dengan suami di kebun kan kan hmm. itu kemesraan kan selain daripada tu kita telah dapat uh, bersenam dapat bukan bersenam lah uh, exercise kan uh, to keep healthy dah tu malam tidur lena ha, sebab sebab bila kita nak tidur lena dia dia mesti dua faktor eh. satu ni badan kita penat dan otak kita pun penat ha, siang, -siang hmm. pergi buat uh, apa ni online uh, uh, supervision, uh, counselling dengan student PhD. Penat dah kepala kan? Lepas mm. tu buat kebun. No, malam dia, oh lepas isyak je pukul 10 dah tidur kan? Nah. So, jadi bolehlah, adalah boleh bangun awal untuk solat, ya? solat mm. malam dan sebagainya. Sebab dulu tu, ya Allah, dah lah tidur lambat bangun. Bangun, bangun pun uh, tak boleh awal-awal sangat kan banyaklah solat-solat solat malam tu telah tertinggal. Jadi alhamdulillah benar-benar inilah yang saya nak insya-Allah ya. Dan juga saya suka nak nyatakan jugaklah masa di ARI tu kita telah kita telah uh, uh, a kata latihlah ramai pensyarah dan alhamdulillah selama 15 tahun ya saya menjadi pengarah di ARI tu. Kita telah mengeluarkan lebih daripada 10 orang profesor. Alhamdulillah. ya kita bukan mengeluarkan mengeluarkan tu faculty kan yeah, ha. tapi kita telah membantu ya penyelidik-penyelidik kita menjadi profesor jadi at the end of the day tu bila saya bersara pada tahun lepas ya pada bulan September 2020 tu they have given me like macam a nice uh, send off lah uh, macam macam seronok lah may i feel Love, oh, yeah? maknanya hmm. sangat disayangi oleh semua kawan-kawan uh, dan uh, that moment akan terus terbukulah di dalam uh, hidup saya dan dan um, it is it is a happy ending lah for me lah ya yeah? hmm. alhamdulillah macam tag UiTM di hatiku lah ya jiwa oh, UiTM itu ya? memang dah di hatiku selamanya ah. dah ha? <laughs> jadi viewers uh, di luar sana dan saya sendiri pun uh, Perlukan nasihat dan juga motivasi prof mungkin ada kata saranan ke tips ke macam mana untuk warga penyelidik warga pelajar ni memajukan diri dan mungkin jadi role, prof jadi role models mungkin ada tip kecemalangan yang nak dikongsi pada hari ni saya, saya merasakan saya suka buku Stephen Covey ni kan dia punya first first eh, dia, dia punya dia buku tu yang seven effective people kan seven habit of effective people lah I think everybody should read that book kan the first term dia ialah begin with the end in mind maknanya kan kalau kat, kalau kata, katakanlah you ni seorang pesyarah Uh, takkan you nak jadi pensyarah selamanya kan mestilah hmm. elok jadi profesor saya bila saya bersara tu saya profesor A I I'm happy profesor A compared to when I was just a lecturer kan jadi mungkin you nak jadi profesor A ah uh, jadi but you must know how to get there because bila jadi profesor tinggi tu it is very good people give you respect income is very good the view is very nice daripada situ jadi apa nak yang kita katakan ialah you mesti ada perancangan perancangan bila you nak capai what ya a misalkan sekarang ni you jadi lecturer macam student saya PhD pun baru join aja 2 3 bulan yang lepas ambil dia orang adalah lecturer jadi kalau dia dah ada PhD dia dah dia dah boleh start co-supervise dah student ya dan cepat-cepat menggraduatkan student PhD sebab menggraduatkan student ini adalah merupakan kriteria penting dalam career development seseorang ya jadi uh, tulis a uh, Maknanya kalau ada juga sebab kita dekat UHTM ni saya baru je dengar prof uh, Rosie duk cakap pasal empat track ya uh, uh, untuk naik pangkat tu jadi pilihlah mana yang nak tapi yang pentingnya uh, yang compulsorynya ialah mesti ada menggraduatkan student PhD jadi kita kena sediakan bila kita nak jadi ya uh, sebab macam macam akademik ni dia tak ada apa kita panggil uh, dia tak ada apa restriction tau dia tak ada kata oh kita tak ada kotal kita ada 20 je profesor tak bila you bila you mencapai tahap itu you akan makan bagi ha? for that matter universiti mana-mana pun kalau you dah capai tahap tu dia akan bagi dia tak ada kata oh kita nak bagi 10 je atau kita nak bagi 12 saja jadi uh, for you academic kan academic uh, i think believe me that you are actually in the best profession because mana ya kalau profesor madia ni di di jabatan kerajaan ni 54 ni mungkin adalah pengarah satu uh, state agency ya tapi kita ramai orang profesor madia kalau profesor ni Ha, mungkin you kena uh, uh, jadi uh, uh, ketua pengarah ataupun uh, KSU ya uh, ataupun nah, KSU ni mungkin dia dia dia, dia tinggi lagilah uh, tapi mungkin uh, timbalan KSU dan sebagainya uh, dan itu pun very restricted ya berapa ramai aja boleh tapi dekat akademik ni you boleh You you capai aja bila you nak. Hmm. So it is just a matter of planning and you decide bukan orang lain. Yeah. Hmm. Uh, that's why masa saya di Ari itu saya only encourage you do it because this is for you. Publish publication is for you, not for Ari. Ari gains because you are a member of Ari. Uh, tapi first and foremost this is for you. Uh, so hmm. jadi bila mereka mencapai ni, they want to do more. And I think this is very uh, important lah. Yeah. Hmm means peluang di mana-mana prof kan? peluang mana-mana ya yeah. yeah. dan uh, sebagai penyelidik perintis eh, dalam bidang kriminal uh, uh, kewangan apa uh, bidang kriminologi eh, ya yeah. kewangan Islam mungkin ada di sudut hati tu kan ada harapan prof uh, terhadap bidang ni di masa akan datang Ya yeah, sebenarnya hmm. kan kalau kita tengok kan uh, rata, rata lah di dunia ni kan ada apa dipanggil ketakutan terhadap Islam tu Islamophobia kita panggil kan. Mm. Uh, kalau negara-negara negara-negara luar ni, negara-negara uh, antarabangsa ni bila dengar je Islam, uh, dia ada satu fobia mengatakan uh, kita ni ekstremis, kita ni teroris. Sedangkan sebenarnya itu semua misconception ya. Mm. Uh, jadi saya sebenarnya dalam bidang ini uh, inginlah berkecimpung dalam uh, penyelidikan Yang ini memang kita tengah ongoing untuk menyediakan satu mungkin uh, action plan untuk negara ya. Macam mana kita nak mengikis perasaan islamophobia ni ya. Ha hmm. jadi dengan cara uh, memperkenalkan konsep-konsep uh, Islam ya. Yang ini saya rasa ramai orang dari Asia misalnya ya yang very good with that. Macam orang yang boleh mentafsir Al-Qur'an, apa yang kita boleh belajar daripada Al-Qur'an, daripada al hadis Yang boleh mungkin, me, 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 apa kita panggil me, me, Mengenengahkan Yang kita oh, boleh ketengahkan, okay. yang kita boleh uh, cuba mitigate lah fraud dan sebagainya ni uh, I'm sure there are some very good thing dalam Islam Inilah saya, walaupun dah besar tapi ini adalah merupakan hasrat yang saya rasa uh, Saya harap dapat UITM hmm. ya dapat UITM uh, secara bersama mengetengahkan ilmu ini bagaimana kita nak menunjukkan bahawa Islam ni sebenarnya bukanlah satu agama yang yang uh, uh, agresif sebaliknya it's a way of life dia bukan satu hanya aja satu pegangan kan? satu way of life ya? imagine ya Cara uh, saya pagi tadi pun pergi hantar cucu pergi pergi sekolah kan. Oh um, nak pergi sekolah dia baca doa nak, nak, nak naik naik kereta lepas itu dia pun baca doa Alhamdulillah nak makan. Uh, sekarang ni nak makan dah baca doa yang panjang kita selalu Allahumma barik lana fi ma'rozzatun awwakin azabana. Sekarang ni bila dah kita dikat dia dah panjang bahasa Inggris bahasa Melayu bahasa Inggris. Uh, jadi way of life. Ya. Jadi kita nak mempertunjukkan kepada orang-orang di luar sana. Islam ini adalah merupakan way of life dan ada banyak benda yang yang kita perlu pelajari dan kita boleh ketengahkan dan saya rasa UITM adalah merupakan satu tempat yang yang sesuai ya jadi hmm. kita perlu gembelingkan tenaga-tenaga pakar kita dari undang-undang daripada ASIS, daripada language ya daripada business untuk membantu uh, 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 untuk membantu uh, kerajaan Malaysia uh, apa ni. Membendung daripada Islamik fobia ini Ya, yeah, insyaAllah Okay, sebelum saya bacakan Soalan-soalan uh, daripada viewers Mungkin satu soalan last, Prou uh, Researcher ni dia tak lari dengan buku Mungkin uh, Prou nak share buku hmm, apa um, um. favorite books eh, Yang Prof suka sangat baca Dan uh, orang kata setengah ingat lah apa kandungan dia tu. -hmm. -mm. Mm. Saya sebenarnya ada dua buku lah yang memang dia bukan buku terbaru pun ya. Uh, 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 dua buku ni. Satu ni dia panggil Failing Forward ni by John Maxwell. Ya. John Maxwell ni buku ni pun dah tulis lama lah. Tapi dia uh, Failing Forward ni kalau you baca, I think I, I, memang suka baca buku ni. Buku ni mengatakan bila you fail kan, apa you nak buat? Ya? Uh, so saya memang suka kepada positive thinking lah. Bila kita, itu sebabnya macam dalam Islam pun kita mengatakan bila sesuatu tu berlaku, ada benda yang uh, there's something good about it, yeah, because you are the, the selected person lah yang yang boleh menangani masalah tu. Failing forward ini bagaimana kita turn mistake into stepping stone untuk untuk uh, untuk lebih berjaya. Uh, satu lagi buku ni uh, written by in fact one of our colleague di Fakulti Perakaunan dulu namanya Dr. Muhammad Syafiee ya. Yeah. Uh, bukunya You Are The Best. Saya pun suka juga buku ni. Uh, dia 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 ni memang dia ni memang hafalan Al-Quran. Saya sangat impressed lah dia bermula macam kita ni juga. Dia dulu salah seorang daripada ahli fakulti perkaunan di UITM. Kemudian uh, he decided. Now orang panggil dia Ustaz. Ya, tapi dia sebenarnya uh, bukanlah uh, asal daripada Islamic scholar. Ya. Dia macam, dia accountant ya, macam ni. Tapi dia banyak lebih daripada uh, uh, 60 idea chapter dalam buku ni berkenaan way of life ya penggunaan Islam sebagai way of life. I think kalau kalau ada kesempatan bacalah. I think dia each chapter tu very short tapi bagaimana dari kupasan daripada Al-Quran tu a uh, uh, berkenaan dengan way of life ya. Mm -hmm. so saya suka buku dua-dua ni lah. so memang dia duduk dekat tepi katil je. So every saya memang memang jadi Uh, dah menjadi habit lah sebelum tidur tu kena baca dulu buku-buku uh, baca sikit-sikit pun lepas tu baru tidur ha uh, okay. saya kira kita dah hampir sampai ke penghujung segmen mungkin ada sepatah dua kata prof sikit je sebelum saya uh, tutup dan uh, buat rumusan Ha, huh. ya. saya sebenarnya macam gembira lah dapat macam menghuraikan eh, apa yang betul ya. dalam hati ni. Hmm. Sebab sebenarnya as a person ya, you semua orang di luar sana boleh mengenengahkan dia punya benda apa ni, ilmu-ilmu baru. Yang pentingnya buat ramai dengan kawan dan juga apa ni, ketengahkan URTM ni. Kita memerlukan benda-benda ni ya. Macam what, what is something new? Uh, what is something new yang uh, yang dekat URTM ni boleh lakukan? Saya satu lagi perkara yang saya nampak ialah financial technology. Ya? I think orang-orang daripada FSKM, orang-orang daripada engineering boleh bekerjasama dan buat benda ni untuk universiti supaya kita ketengahkan satu ilmu baru. Mungkin Pita boleh ketengahkan satu ilmu baru berkenaan dengan financial technology in your next talk. Ya? Yeah? Okay, insyaAllah. Okay, uh, untuk akhirnya, uh, saya petik ya, eh, pepatah Arab. Menjadah wajadah. Siapa berusaha, pasti akan berjaya. Jadi kejayaan akan dapat jika kita berusaha bersungguh-sungguh dan salah salah satu sumber inspiration ada di sebelah saya. Okey, jadi uh, saya harapkan sesi pada hari ini uh, dapat dimanfaatkan oleh kita semua dan uh, menjadi satu kesan yang signifikan eh dalam kehidupan kita di masa-masa akan datang. Terima kasih ada sekali lagi. Uh, tak ada soalan saya kira. Semua ucap tanya ah, dan ah, terima ah. kasih kat Prof. And then uh, jadi sekali lagi pihak Pita terima kasih kepada Prof dan juga kepada viewers di luar sana dan untuk promotion eh bagi program uh, akan datang. InsyaAllah pada 19 Mac 2021, bicara pakar bersama penyandang kursi institusi Raja-Raja Melayu yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Syamrahayu Abdul Aziz dengan tajuk Raja Berperlembagaan dan Proklamasi Darurat. Dan saya kira itu saja dan insya-Allah banyak lagi program daripada Perita, kerana Pita memang wad, merupakan wadah ilmu untuk dikongsi kepada viewers dan warga UiTM. Untuk akhirnya saya ucapkan uh, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah.